kita uh, Okey. Okay. three four. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan kepada Miss I, uh, Nur uh, jadi kami daripada kumpulan 14 yang kami akan membentangkan tentang konsep keluarga Malaysia, satu gagasan peradaban berteraskan nilai etika. Jadi ini adalah ahli kumpulan saya. Uh, yang pertama uh, Intan Nur Ilya Maisalah, Syarifah Kashina dan saya Farah Syakina. Dan ini merupakan rubrik perbentangan dan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Intan Ida Maisara binti Asuddin. Uh, baiklah, kita akan terus kepada pendahuluan. Konsep keluarga Malaysia adalah adalah merupakan pendekatan strategik pemerintah untuk memperkuatkan uh, persatuan nasional dan juga kebersamaan di antara masyarakat yang beragama, etnis, budaya dan juga agama di Malaysia. Uh, antara tiga poin utama dalam, uh, dalam tajuk ini adalah nilai utama peranan keluarga dan juga strategi efektif. Nilai utama yang perlu ada di dalam konsep keluarga Malaysia adalah kasih sayang, saling menghormati, toleransi dan juga tanggungjawab bersama. Penerapan nilai-nilai tersebut adalah sangat penting uh, demi menjaga keharmonian sosial dan juga mencipta kelingkungan hidup yang sejahtera dan inklusif. Seterusnya adalah peranan keluarga. Peranan keluarga adalah untuk meningkatkan, geja, untuk mengurangkan peningkatan gejala sosial dan mengurangkan keruntuhan moral remaja dan juga ketegangan hubungan antara kaum. Institusi keluarga adalah, adalah merupakan fondasi utama dalam membentuk karakter dan juga menanamkan nilai-nilai luhur sejak dahulu. Keluarga juga berfungsi sebagai unit dasar yang mendidik, membimbing serta memberikan dukungan emosi dan juga moral. Dan seterusnya adalah strategi efektif keluarga Malaysia bukan hanya simbol tetapi strategi yang efektif untuk membangun masyarakat yang bersatu, bertanggungjawab dan berdaya tahan. Next. Seterusnya adalah uh, topik yang pertama iaitu peranan keluarga dalam membentuk nilai etika keluarga Malaysia. Uh, bak kata peribahasa melentur buluh biarlah daya rebungnya. Didikan di agama dan juga moral sejak kecil adalah sangat penting Orang tua ataupun ibu bapa kita adalah teladan ataupun dipanggil juga sebagai kedua hasanah dalam tingkah laku, percakapan dan juga cara hidup. Seterusnya, uh, ibu bapa adalah fondasi utama untuk anak-anak. Keluarga adalah asas utama dalam membentuk jati diri dan kepribadian anak. Ibarat anak-anak uh, uh, adalah ibarat kain putih uh, dan orang tua adalah berperanan sebagai warna ataupun pena yang akan mencorakkan nilai etika sejak dini Aa, seperti nilai-nilai kejujuran, nilai hormat dan juga nilai tanggungjawab. Seterusnya adalah pembentukan seimbang nilai etika membentuk peribadi yang sangat seimbang bagi emosi, intelektual dan juga spiritual. Ini juga membantu anak dalam menghadapi tantangan hidup dan mengembangkan toleransi dalam masyarakat majmuk. Dan akhir sekali bagi poin membentuk jati diri anak-anak ialah a uh, menjadikan benteng era digital keluarga akan menjadi benteng dari pengaruh negatif seperti hedonisme dan juga informasi yang tidak sahih serta akan memperkukuhkan perpaduan sosial next Seterusnya adalah peng, uh, mengawal pengaruh negatif luar. Uh, benteng uh, pertahanan iaitu keluarga adalah benteng utama dalam mengawal pengaruh negatif luar seperti hedonisme, buli cyber dan juga penyalahgunaan dadah. Kedua adalah bahayanya hedonisme. Gaya hidup yang mengutamakan kesenangan tanpa batas dapat mengamburi nilai, nilai moral. Seterusnya, pengaruh teman sebaya dan media sosial yang tidak terkawal akan memparahkan lagi masalah pengaruh negatif luar ini. Seterusnya adalah komunikasi yang efektif. Komunikasi terbuka dan mesra antara orang tua seperti ibu bapa, keluarga yang lebih tua dan lain-lain dan juga anak akan menciptakan rasa percaya diri bagi anak untuk berkongsi masalah dan akan mencegah gejala-gejala sosial. Dan yang akhir sekali adalah teladan orang-orang tua. Orang tua perlu menjadi contoh yang baik seperti melalui perilaku yang jujur, bertanggungjawab dan juga berintegrasi. Uh, ianya menjadi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menganjurkan didikan dengan kasih sayang dan dan juga kelembutan kepada umat-umatnya dan kawan-kawannya. Seterusnya. Seterusnya adalah mewujudkan sokongan emosi dan juga mental. Keluarga adalah sangat penting mewujudkan sokongan emosi untuk membentuk nilai etikal keluarga Malaysia. Apakah impak kepada tekanan daripada keluarga kepada anak-anak? Ia akan menjadikan kesihatan mental yang akan terganggu dalam keluarga dan menyebabkan kurangnya komunikasi, konflik dan hubungan yang akan menjadi renggam. Ini akan menjadikan dan memberikan impak kepada perkembangan anak dan juga kesihatan fizik orang orang tua. Seterusnya adalah sumber tekanan tekanan akan timbul dari ketidakseimbangan antara tuntutan dan juga kemampuan keluarga. Seterusnya adalah perubahan struktur atau rutin seperti kelahiran, penceraian dan akhirnya akan membawa kepada kematian. Konf dan juga konflik seperti konflik perkahwinan, konflik antara keluarga, konflik antara adik-beradik dan juga gaya hidup yang moden. Seterusnya kasih sayang sebagai asas dalam mewujudkan sokongan emosi dan mental ini. So, semangat emosi adalah berakar pada rasa empati dan juga rasa kasih sayang antara anggota keluarga. Ini sesuai dengan ajaran barang siapa yang tidak menyayangi maka dia tidak akan disayangi. Dan akhir sekali adalah langkah untuk menanganinya. Langkah antara langkah untuk menanganinya dan mewujudkan sokongan emosi dan juga mental adalah dalam melaksanakan komunikasi terbuka. Betapa pentingnya komunikasi terbuka ini adalah untuk mendengar tanpa menghukum dan juga mempertahankan harapan yang sangat realistik. Dan seterusnya adalah lang dan langkah seterusnya adalah aktiviti bersama keluarga seperti makan malam, rekreasi dan juga berbagi masalah secara kolektif seterusnya. Okey, uh, jadi seterusnya mari kita mengkaji um, dari segi cabaran pula. Jadi dari segi cabaran yang pertama adalah pengaruh globalisasi dan teknologi. Jadi dari pengaruh globalisasi dan teknologi ini uh, kita dapat mengkaji um, bahawa berlakunya pendedahan daripada budaya luar. Uh, pendedahan dari budaya luar ni terjadi uh, apabila daripada segi media sosial uh, filem dan juga aplikasi yang sering digunakan Uh, remaja pada masa kini lah seperti TikTok, Instagram. Jadi benda-benda begitu yang bawa ke uh, lebih banyak pendedahan tentang negara barat, cara hidup yang berbagai pelbagai segi cara hidup uh, dan seterusnya adalah gaya hidup bebas. Uh, seperti yang kita lihat remaja pada masa kini mereka memang uh, sangat mudah terikut dengan cara, dari segi cara berpakaian, uh, segi bersosial Uh, di mana mereka macam tiada batas uh, dan tidak mengikut uh, nilai Islam itu sendiri. Uh, seterusnya kurang interaksi keluarga. Uh, di mana uh, budaya asing uh, mereka akan memasuk uh, akan masukkan nilai itu uh, ke dalam melalui media sosial, filem dan aplikasi. Uh, jadi remaja ini akan menghabiskan masa mereka lebih kepada phone mereka lebih menghadap phone daripada meluangkan masa bersama ahli keluarga lah. dan seterusnya adalah peranan ibu bapa. Jadi uh, ibu bapa ni perlulah memantau penggunaan gadget anak mereka uh, perlu lebih di untuk contoh penggunaan teknologi tu perlu digunakan dengan secara yang lebih berhemah lagi. Seterusnya perbezaan agama dan etnik dalam keluarga yang majmuk. Uh, jadi, untuk uh, perbezaan agama dan etnik ini pula adalah yang pertama, perbezaan nilai dan adat di mana uh, keluarga yang majmuk, mereka biasanya akan menghadapi cabaran daripada segi nilai mereka dan adat mereka yang berbeza. Jadi, bila berlakunya perbezaan itu boleh timbulah uh, konflik antara keluarga itu dan yang seterusnya adalah dua bu budaya dalam satu rumah. Uh, ini bermaksud uh, ada ada setengah keluarga yang mereka perlu raikan dua budaya dalam satu uh, keluarga itu. Jadi uh, cabaran mereka adalah dalam mendidik anak itu sendirilah untuk faham uh, budaya yang berbeza dalam satu keluarga itu. Seterusnya adalah kepentingan sikap terbuka dan hormat. Uh, di mana komunikasi berkesan dan hormat menghormati itu adalah sangat penting. Kerana uh, nilai seperti kasih sayang dan tolak ansur itu uh, mereka perlu diajarlah untuk diterapkan dalam satu keluarga itu. Dan seterusnya adalah daripada dalam Al-Quran ada membuktikan dalam surah Al-Hujarah ayat 13 di mana ia menyatakan kepelbagaian untuk saling mengenali dan bersatu antara keluarga. Dan yang seterusnya adalah tekanan sosial dan ekonomi di mana berlakunya gejala sosial dalam kalangan anak-anak di mana anak-anak akan rasa seperti diabaikan dan oleh daripada sebab itu mereka akan terlibat dengan perkara-perkara perkara yang kita tidak ingin seperti buli, dadah dan juga ponting sekolah dan sebagainya. seterusnya kuasa hidup yang tinggi di mana ibu bapa mereka bekerja dengan lebih masa. Jadi kesan daripada itu mereka akan kurang masa bersama dengan anak mereka. Jadi kesannya hubungan keluarga mereka akan menjadi lebih longgar dan kurang berkomunikasi seterusnya konflik antara rumah tangga di mana salah satu konflik yang biasa berlaku adalah dari segi kewangan jadi bila dah berlaku aa, tekanan daripada segi kewangan tu mereka akan bergaduh jadi aa, ada emosi yang terganggu aa, jadi perkara seperti itu akan menjejas proses didikan anak-anak tu sendirilah untuk mereka membesar dan akhir sekali adalah keperluan urus emosi dan rohani ia berlaku Uh, apabila ibu bapa mereka perlu bijak untuk urus masa dan emosi dari segi pegangan agama mereka perlulah kuat dan penting untuk menghadapi cabaran hidup tersendiri. Langkah seterusnya adalah langkah memperkasa gagasan keluarga Malaysia berteraskan nilai etikal. So, uh, pendidikan nilai dan agama secara bersepadu. Pertama sekali, pendidikan nilai merentas kurikulum. Uh, nilai seperti kejujuran, tanggungjawab, uh, hormat dan empati perlu diterapkan dalam semua subjek dan aktiviti. Ia bukan sampingan tapi teras kepada budaya sekolah. Kedua adalah imbangan antara akademik dan nilai. Uh, tekanan hanya kepada keputusan akademik Uh, boleh abaikan sasya dan pendidikan perlu uh, seimbang agar pelajar membesar dengan nilai yang kukuh. Uh, ketiga adalah pembangunan insan holistik So kita perlu lahirkan pelajar yang bukan sahaja cemerlang akademik tetapi juga tinggi nilai moral dan rohaninya. Uh, akhir sekali adalah teknologi pendidikan 5.0. Kita boleh manfaatkan AI, VR dan uh, platform digital untuk jadikan pengajaran nilai uh, lebih menarik dan sesuai dengan generasi hari ini. Uh, next. Seterusnya, uh, sokongan dasar kerajaan dan masyarakat. Uh, nilai teras dalam pentadbiran dalam dan kehidupan. Uh, nilai seperti amanah, ikhlas, sederhana tanggungjawab dan kerjasama perlu diamalkan dalam kehidupan uh, harian dan pentadbiran. Ia boleh membantu untuk membentuk keribadian uh, mulia dan penjawab awam yang beretika. Seterusnya adalah penyelidikan nilai secara holistik. So uh, Nilai diterapkan dalam subjek seperti pendidikan Islam, Uh, civic, uh, pendidikan sivik, uh, semua pihak guru, ibu bapa dan pelajar dan komuniti perlu main peranan dalam pengajaran nilai. Uh, ketiga adalah tujuan uh, tujuan dan kepentingan dasar. So dasar uh, penerapan nilai uh, Islam dalam pentadbiran bertujuan memperkukuh jati diri rakyat dan memastikan sistem pentadbiran beretika. Tanpa nilai moral, pembangunan boleh jadi tidak seimbang. Dan akhir sekali adalah kerjasama sosial dan as aspirasi nasional. So, sokongan keluarga, NGO dan masyarakat penting untuk mengukuhkan pengalaman nilai. Gabungan dasar kerajaan dan kerjasama rakyat mampu mewujudkan masyarakat harmoni dan pentadbiran yang beramanah. Seterusnya, um, Pengukuhan nilai melalui campaign uh, antara contohnya adalah contoh insentif community ceria. Uh, program anjuran uh, Kementerian Wilayah Persekutuan ini merangkumi aktiviti komuniti bantuan kepada yang memerlukan dan kad community ceria. tujuan adalah untuk menyatukan masyarakat ke arah komuniti yang harmoni dan inklusif kedua adalah kepentingan nilai-nilai murni nilai dalam komuniti. Uh, nilai seperti kejujuran, tanggungjawab dan hormat dan kerjasama merupakan asas yang penting untuk membentuk keluarga yang stabil dan masyarakat yang sejahtera. Tanpa nilai ini, keharmonian sosial boleh tergugat. Uh, ketiga adalah ke ah uh, peranan program komuniti dalam penyemaian nilai. Um, ia penting untuk menye menyemai nilai secara langsung dan konsisten. Ia lebih berkesan kerana uh, melibatkan pengalaman sebenar dan interaksi sosial yang bermakna. Akhir sekali adalah kesimpulan dan implikasi sosial. Uh, penguk pengukuhan nilai melalui program seperti ini membantu membentuk masyarakat yang beretika. Okay, next. Uh, secara kesimpulannya, uh, keluarga Malaysia asas perpaduan dibina atas nilai kasih sayang, hormat dan tanggungjawab. Uh, kerjasama kerajaan, institusi dan masyarakat uh, penting dalam memperkukuh peranan keluarga. Walau berdepan dengan cabaran moden, kejayaan gagasan ini bergantung kepada penghayatan nilai dan uh, etika dalam kehidupan seharian. Okey, Sekian terima kasih.